Tapi dia lah, kalau pergi mana-mana sekali travel pun bangun pagi, macam kita nak sembahyang subuh tu, okay. Dia pergi exercise dulu. Kalau hotel tu ada gym, dia pergi gym dulu. Wow. Ya. Dia Lepas tu, jago dia. tengok cara dia makan, dia tak ambil manis-manis tu sikit je. Kalau dia ambil pun dia satu sudu je. Dia nak terah je. Lepas tu, dia tak ambil dah. Manis-manis ko, karbo-karbo ni. Karbo-karbo macam nasi ko, order pasta ko, dia tak makan sangat. Yalah. Sebab dia macam tu. Aduh, susah kita nak tipu macam tu. Pagi tak nasi kak, tengah hari tak makan nasi. Tengok orang Malaysia kak, tak salah. Lepas tu minum seteng kalau nak kurus, tak apa tak kurus. Ya Allah. Geger. Gegernya tu. Aduh, tak ada. Tak tahu dia duduk melantak tu apa. Makan tu. Masih lagi macam tu tak boleh. Tak ada nak proses seteng. Dia masuk lagi. tambah lagi. Aduh. Minum seteng SD tu nak subuh lalu. Nak jadi lalu. Lepas tu awak tu duk besar berapa puluh tahun tu. Kena sabar. Sabar, you ikut ni memang akan jadi. You sabar, you ikut ni, lepas tu you, bila you masa nak makan tu kan you rasa macam awak ni boleh ke dok kita mikir sendiri. Ataupun kalau nak makan juga terah sikit sudah lah. Jangan you berhas pinggir. Jadi you anggap benda tu boleh. Tak apalah. Pinggir ni kali ni je. Esok ke? Hari ni je aku makan gini. Esok lah aku diet. Esok ke makan pula. Tak ada maknanya lah yang gitu tu. Dia tanya pula kita nah. Dia tanya makan kalau budak ni makan apa lagi nak jadi kita nak Kak Rina. Kak Ina? Ya. Mina nak cakap yang hari tu supaya kata nak offer dengan kakak kan yang Immune 4 tu. Betul? Kan tak jadi. Apa? Orangnya ambil botol tu selit tengok depan belakang semua. Lepas tu dia orang balik daripada holiday Deepavali tu 3 orang dah jatuh sakit dah. Kakak dengan 2 orang anak dia. Lepas tu balik-balik anak dia semua habis sampai terganggu tidur ibu dengan saya sebab kami sebilik dengan anak dia. Coughing yang terlalu amat. Lepas tu apa Mina buat the second day, the first day Mina beritahu dengan dia just ambil je, dia macam coklat je. Lepas tu dia takut lah kan, dia tak nak, dia kata ibu dia akan marah. Saya kata tak apa, saya offer dengan ibu sekali lah. Lepas tu semalam dia orang nak bawa pergi hospital balik, kali ketiga pergi kat Cameron ambil ubat, tak jadi okey. Pergi kat Penang ambil ubat lagi, tak okey. Balik JB tak jadi budak tu pergi sekolah hari pertama. Lepas tu Mina bagi dekat dia Nun tu, Mina cakap satu benda je dengan dia. Awak tahu tak dalam ni, dia selalu tanya dengan saya, makcik apa awak buat duduk kat telefon pagi-pagi Zoom tu. Adalah sebab dia pernah datang masa saya tengok yang hari Selasa dengan Jumaat tu. Dia ada datang duduk, dia ada dengar pasal Abang Nick buat presentation yang ada bag dalam bag semua kan. Dia pergi compare dengan ibu dia pasal ibu dia buat MV kan. Why not you do yang ni boleh dapat duit dalam bag tau. Bagus dia umur dia 12 tahun je. Dia kata this one I think easy we can earn money. Lepas tu semalam Mina buat apa? Mina beritahu ada seorang hari tu testimoni kan, dia kata apa? Anak dia yang 3 bulan ni yang dapat kena COVID tu, lepas tu dia hancurkan masuk dalam susu tu. Saya beritahu benda tu dengan dia lah. Lepas tu budak tu dah okey, cure daripada positif COVID tu. Saya bagilah semalam, saya cakap dengan dia bangun-bangun dalam tengah hari tu, saya bagi dengan dia. Lepas tu dia tengok-tengok, saya cakap saya bagi dengan ibu awak lah. Ibu dia ambil tengok botol, masuk satu dalam mulut. Alah yang ni macam
Flavor dia bagus je, macam milk chocolate je. Dia masuk satu dalam mulut dia, lepas tu saya bagi dia 2. Dia kemam. Lepas tu dia cakap, dia balik dari klinik lah. Ibu dia bawa pergi klinik lah sebab ayah dia minta pergi klinik kan. Balik-balik dia cakap, saya kemam tu sampai more than 1 hour, tak habis. Baguslah that's good. Lepas tu petang tu pula Mina bagi lagi 2 biji lah dengan dia dalam pukul 7.30. Lepas tu saya tanya dengan dia malam tu macam mana outcome dia tu. Dia kata better than the yesterday. Kan? Ya. Yeah. Dalam rumah tu ada satu cough yang terlalu teruk Kak Rina dia. Sekarang pun ada. Tu dengar tu. Dia lah tu yang cough. Malam-malam saya tanya dengan dia, esok boleh tak bagi testimoni? Saya cakap dengan dia dah started dah macam news reader. Dia nak beritahu, dia dah sedia teks nak beritahu. Tadi saya tanya dengan dia, nak tak cakap saya buka mic, awak cuba cakap. Tak nak, scared. Tak apa, lama-lama tu. Dia kata better, saya kata the whole day. Dia mula start cough dalam pukul 2 pagi sampai pukul 4 tak bagi saya dengan ibu tidur sebab kami share bilik dengan dia kan. Hari ni dia feel better dah. Malam semalam pun dia kata dah okey dah. Bagi dekat lagi tekak tu, yang dekat tekak tu. Tapi dia ambil ubat daripada klinik tu pun lah. Tak apalah. Tak kisah. Ni dah tanya dah. Sebab dia nak lagi ambil je. Kasih je. Because dia takkan overdose pun. Takkan overdose. Bagi je lagi. Mula-mula nak bagi tu buat rejection Kak Rina. Baguslah. You dapat rejection dalam rumah. Mina. Tak, rejection. Sebab saya cakap dengan dia sebab ibu dia buat MLM juga kan, yang produk MV. So dia pun ada lah ambil banyak macam vitamin C, multivitamin semua. So masa bila saya cakap tu saya tak nak alah produk awak baik, produk saya baik, saya tak nak cakap tu lah. Lepas tu saya cakap dengan budak ni satu je. Tengok 3 bulan punya budak dia boleh cure daripada positif COVID tu. Why not? This is not what chemical stuff. Lepas tu ibu Mina pun cakap, alah try, this one is what came from kau punya benda tu je boleh makan. Dia cakap dalam bahasa Tamil lah, apa tu, kolostrum kan. Dia cakap dalam bahasa Tamil. Lepas tu dia cakap okey saya nak try. Bagi 1 biji masuk dalam mulut ibu dia. Saya tak tanya dengan ibu dia lagi lah macam mana dia feel ke apa, saya tak tanya lagi. Masa tidur selalu nganga tu masuk satu. Dia sendiri, saya tanya dengan dia, mula-mula dia ejek dengan Mina. Dia cakap, alah aunty macam biasa je lah, tak ada apa-apa. Please tell me the truth, okay? Don't simply play. Lepas tu dia kata better, tempat yang yang kerongkong dia tu, dia feel better. Sebab semalam dia orang pergi check dengan doktor, kerongkong dia semua dah jadi warna merah kat dalam tu, macam nak luka dah. Dia batuk semua. And then kalau you kemam kan bagus kan, kalau kemam tu semua melalui kerongkong you, dia akan pass by your kerongkong semua tu. Bagus sebenarnya. The dirtiest part, kerongkong. Yes.